Match sini sayang, duduk sini. Okay, so ni beli finger paint. Ni selamatlah untuk non-toxic punya finger paint. This is for you. Ni pun finger paint color, ada 5 color dalam ni dulu. Okay. Next. Okay, kat dalam ni ada apa? Keluarkan. Yay, ni kita ada water beads untuk sensory play dia. Okay, bahan-bahan ni saya beli untuk dia punya messy play. Tapi memang susah lah nak control sebab sekarang dia sonda masuk mulut. So kena sentiasa always alert dia that ni bukan makanan. So kita ada apa ni? Apa sayang? Look. Butter slime. Ada setengah barang yang mungkin tak selesa, tak sesuai untuk dibagi lagi. Tapi saya beli je untuk sekali arung. Nanti bila dah apa? Ni memang cubes ni nak bagi dia pandai pegang macam ni. Buka-buka ni nak kena sanitize. Nak kena selas ni. Okay, last box. Last box. Buka ni. Ni sayang. Ni semua barang main dia. Finger paint. Okay, next. Sponge, colour sponge. Yeah. Sama. I beli 2 set semua. Senang. Okay, jom.